Allah Ta'ala Barakatuh Allahu, Allahu Akbar Allahu Akbar Walillahilham Selamat Hari Raya Adil Fitri Maaf Zahir dan Batin Kepada seluruh umat Islam Yang saya kasihi Dan yang saya hormati Hari ini satu syawal Kita sama-sama Menyambut Hari Raya Adil Fitri Selepas sebulan Kita berpuasa menunaikan ibadat yang dipertanggungjawabkan kepada kita sebagai umat Islam. InsyaAllah dan Alhamdulillah saya yakin semua ibadat kita sebulan berpuasa diterima dengan baiknya oleh Allah SWT dan sudah barang pasti akan membantu memperkasa dan memperteguhkan keimanan kita sebagai seorang Islam, sebagai hamba Allah, sebagai khalifah Allah di muka bumi ini. Kita semua sedia maklum Muntakhir ini Negara kita dilanda dengan berbagai-bagai masalah dan peristiwa Lebih menyedih dan membimbangkan Ialah perkara-perkara yang bersangkut paut Dengan hal ehwal kepentingan kita umat Islam Orang Melayu Dan juga kedudukan agama suci Islam kita Sebagai agama persekutuan saya tidak bercadang untuk nak menyentuh isu-isu secara perspektif. Kerana hari ini kita menyambut uh, Adil Fitri. Hari yang patutnya kita bergembira, bersyukur dan melupakan apa saja perkara yang dikira memberi uh, kesan yang tidak baik kalau kita sebut. Tetapi... Ada satu perkara yang saya nak sebut ambil kesempatan dalam menyambut hari fitri ialah nak mengingatkan saya sendiri dan juga pada seluruh umat Islam kita melaksanakan ibadat puasa adalah tanggungjawab fardhu ain ke atas kita sebagai orang Islam tanggungjawab kita sebagai orang Islam ni bukan saja solat puasa zakat, fitrah, menunaikan haji dan sebagainya. Tetapi lebih penting ialah memilih pemimpin. Saya menyebutkan tadi negara kita menghadapi berbagai masalah. Islam kita sudah digugat dan macam-macam peristiwa sudah berlaku sebelum ini. Kenapa semua ini berlaku? Ialah kerana masalah kepimpinan. Kita umat Islam orang Melayu aneh negara kita yang penduduknya tidak dah ramai. Tak sampai pun 40 juta lagi. Kaya raya, hasil masuk banyak. Dan semua jawatan penting dipegang oleh orang Islam. Kita ada 8 raja-raja Melayu. Selain daripada ketua negara dulu yang mahamlia Seri Paduka Baginda yang dipertua agung. Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri, Menteri-Menteri Kanan, semua orang Melayu. Dulu sampai sekarang. Tetapi kenapa negara kita boleh jadi macam ni? Tanah Rizab Melayu. Saya ulang balik. Yang patut kekal 50% sepanjang masa mengikut perlembagaan. Dah tinggal 12%. Ni ada dalam perlembagaan. Dijamin. Ni datang pula RUU, URA ni. Nak bina pula ni. Kononnya ke, kepentingan hak Melayu tidak akan terkesan. Mana kita boleh percaya kalau tanah Rizab Melayu pun boleh tergadai. Boleh berpindah milik. Dan banyak dasar-dasar nasional di uh, Godam di apa ni Rudik di Hina bagaimana keadaan negara kita contohnya kita sebuah negara yang memang majoriti umat Melayu bumi putera Islam adalah kaum Melayu 30% kita dinamakan negara berbagai kaum kita negara Islam orang negara orang Islam orang Melayu majoriti malangnya dasar pelajaran kebangsaan kita tidak dihormati Bahasa Melayu, bahasa kebangsaan kita dinodai. Saya wujud, sekolah dua aliran. Jadi kalau wujud sekolah dua aliran, satu aliran bahasa kebangsaan, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, satu lagi aliran bahasa ibunda, daripada kecil lagi, anak-anak ini sudah dipisah. Jadi macam mana kita nak adakan integrasi, integrasi nasional? Bercakaplah wahai pemimpin. berpidatolah. Berbagai kaum, berbagai budaya adalah satu kekuatan. Ini semua karut ni Retorik yang membawa Menang sorak kampung terkadai Saya sebut dua perkara saja. Tanah rizal Melayu Saya sebut soal dasar pelajaran kebangsaan Lagi banyak perkara lain Semuanya sudah menjadi lebur Jadi macam mana? Maka sebab itu sempena adil fitri ni Saya ingin mengajak umat Islam Baiklah kita betul-betul Serius Benar-benar serius Kita memilih Pemimpin dan parti biarlah bertanggungjawab akhirnya mendapat faedah umat Islam dan kita bangsa Melayu dan keselamatan negara kita. Jangan lagi kita memilih pemimpin kerana undi RM200, RM50 teruja dengan hamper dengan beras 5 kilo tak ke mana pun nanti. Tetapi akhirnya kalau kepimpinan itu bersih, jujur, berakhlak, beramanah, Soal ilmu tu memang penting tapi kemudian kira. Yang penting jujur, ikhlas, amanah, keimanannya teguh. InsyaAllah negara kita akan selamat. Jadi kesimpulannya di bulan syawal, di awal sambutan syawal ini. Saya nak beritahu kepada umat Islam. pandangan <coughs> saya yang cetek ini. Kalau nak selamat anak cucu kita pada masa depan. Pilihlah pemimpin yang betul-betul jujur, ikhlas, berani, tegas dan bermoral dan berakhlak. Jangan pemimpin yang membawa berbagai angkara rasuah penyalahgunaan kuasa, masyarakat dan sebagainya. Mohon maaf saya dan Batin. Saya bercakap daripada hati saya yang ikhlas. Saya sudah 40 tahun lebih berjuang. Masuk keluar ISA dulu. Masuk penjara, keluar penjara. Masuk mahkamah, keluar mahkamah. Saya tidak ada apa-apa kepentingan. Saya berjuang demi kan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya nak ambil kesempatan juga di sini Untuk memaafkan Pada semua mereka-mereka yang suka menghina saya Yang suka membuat fitnah terhadap saya Yang suka buat spin Macam-macam melalui TikTok dan sebagainya Menuduh saya macam-macam Tetapi ketahui, ketahui lah Wahai mereka-mereka ini Tok Ye masih bersih Dan tidak ada apa-apa isu yang terkait Dan segala tuduhan kalau ada pun Sikit sebanyak itu fitnah Dan saya ampunlah dosa kamu semua Semoga Allah Ta'ala terima kelah Uh, doa saya agar kamu semua ni uh, diterima dia diampunkan dia, dia dosa. Saya ikhlas. Sekali lagi, maaf zahir batin. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi